agama Yahudi, asalnya agama ni diturun oleh Allah kepada Nabi Musa dan Nabi Isa untuk Bani Israel saja, bukan untuk bangsa-bangsa lain. Dia satu lingkungan yang kecil. Tetapi agama Islam ni yang diturunkan oleh Allah Taala untuk seluruh manusia sejagat. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi basyiran wa nadhira walakin aktsaran nasi la ya'lamun. Kata Allah Taala, tidak akan utuskan kaum Muhammad melainkan untuk seluruh manusia sejagat. Sebab itu tuan-tuan, bila kita kembangkan dakwah, maka dakwah yang kita bawa ni insya-Allah mudah diterima oleh mana-mana bangsa. Tapi kita tak buat kerja dakwah. Baru ni kami buat ekspedisi tuan-tuan, pergi masuk ke Ulu Selim. Selim Riba, Ulu Selim. Masuk dalam, tak boleh masuk dengan kereta biasa, bawa kanci hancur ke. Kena bawa pawi. Sebab dia bekal jalan lori balok. Nu dalam hutan tu, kita jumpa gereja tuan-tuan. Jumpa gereja. Maknanya, misioneri Kristian ni sanggup masuk hutan-hutan tu, orang asli. Dia Islamkan apa, dia Kristiankan orang asli dalam hutan tu. Oh, sampai ke dalam. Bukan tak ada pendakwa kita masuk, tapi kadang-kadang kecoh tuan. Orang-orang ada di situ lebih kurang 5-6 orang masuk agama Islam. Dia pun cerita apa? Ada pegawai-pegawai dia kata dia daripada jabatan agama. Dia TV tu dia sayang dia jaga hadiran, sedangkan dia tak mengajar. Lepas saya dia balik. Macam mana sikap? Macam mana kita nak apa, nak bawa Islam kepada orang asli? Saya dulu ada jabatan agama orang asli ini dekat Gombak. Dia bawa saya tuan-tuan pergi ceramah di Gombak. Dalam kereta dia cerita. Dia kata mereka ni orang asli ni, mereka Islam zaman Tengku Abu Rahman. Tengku Rahman bagi kat mereka tuan-tuan motosikal Honda, Honda 50. Bagi TV hitam putih satu. Habis masuk Islam, habis semua. Mari Kristian pula tuan, dia bawa, dia bagi seorang sebiji Scrambler dan motor dan TV hitam putih, TV kalah. Habis semua kampung masuk Kristian. Bila kami tanya ustaz, dia kata kenapa masuk Kristian? Islam sudah rasa, nak rasa Kristian pula. Dia biar rasa-rasa. Tak boleh. Kita Islamkan mereka, kita kena bagi ilmu pada mereka, bimbingan pada mereka. Ha, tidak habis kita jadi macam Sabah Sarawak, habis hutan-hutan kita ni dipenuhi dengan orang-orang Kristian. Kalau tuan-tuan bergerak dari tolak waktu malam, ikut lebuh raya. Lebuh raya pelah ni ke utara tanah air. Tuan-tuan sampai di Tapah, antara Kampar dengan Tapah tu, tuan-tuan tengok belah kanan atas bukit tu lampu terang. Terang lampu. Saya dipahamkan, mengikut orang yang pergi tengok, itu perkampungan Kristian. Belah kanan. Dan kita tak boleh masuk, melainkan ada kod-kod dia. Nak masuk ada bahasa dia, ada kod rahsia dia. Makna kata kita orang tak kenaan, tak dibenarkan masuk. Mana Kristian ni dia dah ada perkampungan dia di atas bukit hutan sana ni. Mereka bekerja sungguh tuan-tuan. Bekerja sungguh. Kita tak sungguh-sungguh dalam menyelamatkan akidah ummah ni. Mudah-mudahan kita adalah sikit kesedaran. Kita, saya bukanlah kita maksud kita nak suruh dia ceramah hebat-hebat dah. Ajak kawan kita, bila kita ni nak mati. Bila kita mati, bekalan kita kena bawa. Kita kena mengaji supaya benar betulkan akidah kita. Kita mengaji ilmu fiqh untuk betulkan apa ibadat kita. Kita kena mengaji ilmu tasawuf biar akhlak kita sesuai dengan apa yang nak dikendaki oleh Allah dan Rasul. Itu pun jadilah. Itu namanya dakwah. Jadi oleh itu tuan-tuan sekalian, maka kita melihat cerita tentang perkembangan Islam yang dibawa oleh Nabi dan para sahabat ini telah pun disebut secara jelas dalam kitab Taurat dan Injil. Ya, kazarin akhraja syatahu wa azarahu. Dia kata fastaghlaza fastawa ala suqi, yang mana diibaratkan oleh Allah Taala seperti pokok yang ditanam. Pokok itu akan membesar, akan teguh, akan kuat. Yu'jibul zurra, yang menakjubkan orang yang menanamnya. Perkembangan Islam ni dia makin membesar di zaman Nabi, sehingga mereka melihat Islam dah mempunyai kekuatan. Ketika itulah mereka merancang untuk membunuh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya kata tadi Nabi sabar. Makna kata dengan ujian-ujian, tekanan orang jahiliah, tapi orang jahiliah tak sabar melihat perkembangan Islam. Kalau boleh mereka nak bunuh tu. Tetapi Allah Taala tuan-tuan sekalian menyelamatkan
Yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu tumunurihi walau karihal kafirun. Mereka nak padamkan cahaya Islam, tapi Allah tetap nak menyinari agama Islam walaupun dibenci oleh orang-orang kafir. Ya. Jadi bila tengok pokok Islam ni membesar, Islam makin membesar, menyebabkan makna kata orang-orang jahiliah merasa kecut dan takut sebab depa buat zalim kat Nabi. Kalau dia layan Nabi elok, apa nak takut? Mereka tekan Nabi, tekan para sahabat, rampas harta para sahabat, seksa Bilal. Ketika Islam lemah, mereka menekan Islam. Mereka cukup bimbang kalau Islam berkuasa, Islam tekan mereka. Islam tak buat macam tu. Islam ni tuan-tuan, kucing pun tak dibenarkan kita seksa dia. Kita nak makan ayam baru kita boleh sembelih. Kita sakitkan dia tak boleh. Dengan makhluk yang bernama binatang pun Islam mengajar kita, apatah lagi sesama manusia. Tuan-tuan tengok Islam tak menzalimi. Macam berlaku peristiwa 13 Mei. Tuan-tuan tengok di negeri-negeri yang ramai orang Islam, Terengganu, Kelantan, Kedah, mana ada kita zalim orang? Kita tak buat zalim ke orang? Kita tak buat zalim. Cuma di cerita-cerita kononnya Islam kalau berkuasa akan buat zalim orang kafir. Kita tak diajar begitu. Kerana semua ni tuan-tuan makhluk Allah Subhanahu wa taala. Kita tak buat zalim kat siapa. Bahkan kita memberi perlindungan kepada yang berhak dilindung. Maka firman Allah Taala lagi, dia kata wa'adallahu allazina amanu wa 'amilus solihat minhum maghfiratan wa ajran azima. Dan Allah Taala berjanji kepada orang beriman dan juga orang yang beramal saleh, maka nescaya mereka itu dianugerahkan oleh Allah keampunan. Keampunan dan juga balasan yang besar. Jadi makna kata ini perkembangan secara umum. Lepas itu kita lihatlah Nabi mula seorang, dia berkembang begitu begini. Nabi berdakwah dan mengajar, mendidik para sahabat. Semuanya ini tuan-tuan sekalian mengikut sirah. Dan kita bila kita nak laksanakan kerja-kerja Islam, kita tak boleh lari daripada sirah Nabi SAW. Bagaimana Nabi bergerak, begitulah kita bergerak. Nabi bergerak mula pada ikhra', turun ayat ikhra' untuk diri Nabi. Kemudian pula Nabi diperintah oleh Allah untuk menyampaikan dakwah keluarga terdekat. Kemudian makin membesar, makin membesar, makin membesar. Itulah tuan-tuan, akhir puncaknya Nabi berhijrah ke Madinah. Maka akhir sekali Islam diberi kekuatan oleh Allah. Dengan kekuatan itu Nabi tegakkan daulah Islam yang di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini. Jadi begitulah kita buat kerja ikut kemampuan masing-masing. Saya dengan cara saya, tuan-tuan dengan cara tuan-tuan. Di mana-mana kita berada, kita bersama-sama Islam. Kita seru, kita ajak orang kembali kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kita bahagia dunia dan akhirat. Saya cara saya lah. Buat cara saya, buat pondok, ajak anak-anak muda, alhamdulillah anak muda pun ramai. Yang mana kata yang menuntut ilmu, faham agama. Jadi didik mereka, ada yang setengah tu belah itik, ada setengah tu belah ayam, ada setengah tu belah kambing. Kita tanam sikit pokok gaharu, kita buat sikit industri kecil-kecilan. Mereka ni mengaji menuntut secara percuma. Kita sediakan beras, sediakan bahan-bahan mentah macam ayam, ikan dan sebagainya. Jadi dia boleh mengaji secara percuma. Kita didik mereka agama, besok mereka ada ilmu, mereka tersebar atas muka bumi ini menyampaikan pula dakwah mereka kepada makna kata umat seluruhnya, insya-Allah. Jadi tuan-tuan sekalian, itulah tuan-tuan tengok saya bawa barang-barang apa jualan tu. Di antaranya telur itik, minta maaflah kalau tuan-tuan makan termasih. Bukan saya buat kita benda ni tak tahu satu formula tuan. Lepas tu bila tengok tarikh yang satu dia tempat tu, saya ambil sebijik makan. Rasa elok lah. Bila elok, saya buat main jual. Kadang ada juga termasin. Jadi tuan-tuan, kalau ikut formula dia, kalau tuan-tuan rasa sebijik termasin, kemudian tu tuan-tuan ambil bekas, tuan-tuan bubuh air masak. Tapi air masak tu jangan dah panas. Air masak yang dah sejuk. Tuan-tuan ambil air tu, rendam dalam air apa dalam bekas tu tadi. InsyaAllah, dalam 2-3 hari, dia akan tarik masin daripada telur tu, akan ditarik keluar. Dalam masa seminggu, insyaAllah tuan-tuan boleh makan. Tuan-tuan rebih balik, rasanya masinnya berkurangan, insyaAllah. Itu kaedah dia. Kalau telur tu masin sangatlah tuan-tuan rebih sebiji. Rebih sebiji dulu. Rasa kalau agak tu masin. Saya sebelum jual tu, saya rebih dah sebiji. Saya rasa elok lah.
Tuan-tuan pula ada darah tinggi pula, kena mati itu out. Ha, jadi pupuk apa, ayam masak yang dah mendidih tapi dah sejuk, ha, tuan-tuan rendam dalam tu 2-3 hari, lepas tu seminggu kan tuan-tuan boleh makan balik, insyaAllah dia masinnya berkurangan, insyaAllah. Jadi hari ni saya bawa telur tak masin pun saya bawa. Kalau tuan-tuan tengok, kalau dia ada kotor-kotor sikit, itu maknanya memang kita tak basuh lah. Pada telur ni bila kita basuh dia, dia akan cepat rosak. Kalau tuan-tuan tengok macam tak basuh lagi, kalau tuan-tuan nak simpan, tuan-tuan basuh, boh petik air. InsyaAllah sebulan tu dia boleh tahan, tak ada masalah. Kalau tuan-tuan tengok dah basuh, dah cuci elok, terus masuk petik air. Bila nak guna, tuan-tuan boleh guna. Kalau tuan-tuan nak buat telur masin pun boleh. Tuan-tuan gerang air panas dengan garam, dah makna kata dia cair semua elok, tunggu dia sejuk. Jangan bubuh telur tu tengah duduk pada panas. Dia tak jadi telur masin, dia jadi telur masak, telur rebus. Ha, tunggu sampai dia sejuk. Lepas tu tuan-tuan letak dalam tu, insyaAllah. Dalam masa, tengoklah kalau tuan-tuan makan agak tak masin, 2-3 minggu bolehlah makan. Kalau masin sikit, dalam masa sebulan, macam tu lah. Lebih kurang. Ha, tu asal sendiri lah, insyaAllah. Ha, itulah maknanya yang mampu saya sampaikan pada tengah hari ini. Mudah-mudahan sedikit panduan untuk kita, sama-sama kita, makna kata bertolong-tolongan ke arah mengajak manusia ke arah kebaikan dan mencegah manusia daripada keburukan. Wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Orang beriman, laki-laki dan beriman perempuan, mereka tolong-menolong antara satu sama lain, yang mana mereka menyuruh orang melakukan ma'ruf dan mereka mencegah, sama-sama kita cegah mereka melakukan kemungkaran kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya masih lagi sedang membina tuan-tuan sekalian apa bangunan tahfiz untuk muslimat. Karena bangunan tahfiz muslimat sekarang ni hidup kiri orang tua-tua. Orang tua-tua ramai tu. Jadi kita buat satu bangunan lain sedang dalam pembinaan lah. InsyaAllah kalau diizinkan oleh Allah, mungkin selepas apa nama raya puasa nanti, saya buat pula pengambilan untuk pelajar-pelajar tahfiz muslimat, insyaAllah. Di sumbangan tuan-tuan pada hari ini, saya gunakan sebagai wakaf lah untuk bangunan tersebut, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka imanan kamilah, wa nas'aluka khalban khashi'ah, wa nas'aluka yaqinan sadiqah, wa nas'aluka ilman nafi'ah, wa nas'aluka amalan salihah, wa nas'aluka al-afwa wal afiyah, wa nas'aluka tamamal afiyah, wa nas'aluka syukra ala al-afiyah, wa nas'aluka ghina'anin nas da'wahum biha. Subhanakallahumma tahiyyatum biha salam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.